Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berhormat Tan Sri Datuk Seri Panglima Tampina Anwar bin Haji Musa, Menkom, pegawai-pegawai kementerian, jabatan dan agensi serta rakan-rakan media. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tanpa melengahkan masa lagi, dijemput Menteri Menkom Yang berhormat Tan Sri untuk memulakan sidang media Majlis Pra Pelancaran Peranti Siswa Keluarga Malaysia. Dengan salam hormat, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua rakan-rakan media yang menyertai acara kita pada pagi ini. Seperti mana yang telah saya terangkan dalam ucapan saya sebentar tadi, mulai besok jam 8 pagi, portal permohonan untuk para mahasiswa-mahasiswi daripada semua politeknik, kolej-kolej komuniti, institut pengajian tinggi awam dan institut pengajian tinggi swasta mula dibuka, dan saya berharap bagi mereka-mereka yang memerlukan peranti, khususnya bagi mereka yang masih belum mempunyai peranti, mereka bolehlah mula untuk membuat permohonan secara online. Kenapa saya katakan bagi mereka yang memerlukan peranti? Saya tidak katakan hanya kumpulan B40. Kerana pada realitinya, saya percaya ramai juga daripada kalangan ataupun golongan B40 yang sebenarnya telah pun mempunyai peranti. Sama ada yang dibeli sendiri ataupun ramai juga yang mendapat pelbagai bantuan daripada pelbagai pihak, sama ada telah dapat bantuan daripada wakil rakyat, daripada NGO ataupun daripada pihak-pihak yang lain. Kita berharap permohonan bagi mereka yang benar-benar memerlukan dan belum ada peranti. Bukan semestinya bila B40 semua sekali memohon. Kenapa saya kata begitu? Supaya kita mempunyai jumlah yang cukup untuk semua yang memerlukan. Dan daripada anggaran jumlah yang telah kita masukkan dalam perolehan, kita akan melihat sekiranya ada ruang, program peranti siswa ini boleh kita perluaskan lagi kepada kelompok yang selain daripada yang kita umumkan pada hari ini. Iaitu pada hari ini, pelajar-pelajar daripada College Community, Politeknik, IPTA dan IPTS yang menjalani kursus diploma, diploma lanjutan dan juga ijazah pertama. Belum termasuk pelajar-pelajar postgraduate yang kita boleh perkembangkan kemudian nanti. Begitu juga pelajar-pelajar yang bukan di bawah institusi kelolaan KPT. Yang kita buka fasa pertama ni, pelajar-pelajar di bawah kelolaan Kementerian Pengajian Tinggi. Tapi kita juga mendapat maklum balas dan juga request daripada pelajar-pelajar tertentu yang setara di bawah agensi seperti Kementerian Pendidikan Malaysia. Terutama sekali Institut Pendidikan Guru ataupun di IPG-IPG. Yang secara prinsipnya kita akan melihat kepada permohonan tersebut berasaskan kepada dan bergantung kepada kapasiti jumlah unit yang dapat kita procure dalam masa yang telah ditetapkan. Sebab itu penekanan saya kepada program peranti siswa ini, ia merupakan satu program yang bukan bersifat one-off begitu saja. Tapi program yang akan dilaksanakan akan dipantau, akan disemak, akan dilihat kepada keberkesanannya dan yang pentingnya matlamatnya tercapai. Iaitu matlamatnya ialah untuk memastikan para mahasiswa-mahasiswi yang memerlukan peranti mempunyai akses untuk mendapatkan peranti-peranti yang tersebut. Pada masa yang sama, kita akan membuat fine-tuning kepada program ini, termasuklah bagaimanakah apa yang akan kita lakukan apabila pelajar sudah tamat pengajiannya nanti pada masa mereka sedang memiliki
peranti secara hak apa tu guna pakai sepanjang mereka berada di universiti. Prinsip sekarangnya selagi mereka berada di universiti, peranti yang mereka sertai di bawah program ini, mereka misalnya akan mengalami masalah hilang ataupun apa tu kerosakan ataupun kecurian ataupun bencana, ada perkhidmatan yang akan diberikan bagi memastikan pada setiap masa mereka ada peranti untuk digunakan dalam pembelajaran mereka. Itu konsepnya, bukan soal, tidak soal pemilikan, bukan bersifat one off dan bukan juga bersifat asalkan B40 semua sekali ambil dah kebetulan benda ada disediakan. Tidak begitu. Yang lebih diutamakan adalah bantuan kepada kumpulan yang dimaksudkan agar pembelajaran mereka tidak terganggu semata-mata kerana mereka tidak ada kemampuan atau belum mempunyai peranti. Kita ada satu unit khusus yang telah dibentuk di kementerian yang akan melaksanakan program ini dan akan membuat pemantauan, dan kita akan membuat semakan keberkesanan program daripada semasa ke semasa untuk membolehkan kita membuat penambahbaikan dan penambahbaikan yang tertentu. Saya juga faham tentang keperluan pelajar-pelajar dalam fakulti-fakulti yang spesifik yang memerlukan kepada peranti dengan kapasiti yang lebih besar. Ini kita akan membuat penelitian lanjut, terutamanya pelajar-pelajar miskin ataupun daripada keluarga termiskin dalam fakulti-fakulti berkenaan. Ya. Sistem sedia ada memang membolehkan mereka memohon kepada pihak-pihak tertentu, kepada wakil rakyat dan sebagainya. Sistem itu akan terus berjalan di mana mereka boleh mendapatkan bantuan untuk mendapatkan peranti-peranti yang spesifik untuk computer aided design dan juga lain-lain semasa pembelajaran mereka. Masalah ini juga kita akan teliti dengan lebih lanjut bagaimana program peranti siswa dapat melihat kepada aspek yang tersebut. Peranti yang kita sediakan ini artinya sesuai untuk average students, ya, supaya kita dapat memberikan pada khalayak siswa-siswi yang lebih ramai. Dan ia telah melalui satu proses uji suai sebelum daripada ini, di mana peranti-peranti dengan spesifikasi tertentu telah dicuba diberikan untuk diguna uji oleh sekumpulan pelajar untuk kita mendapatkan feedback kesesuaiannya dan untuk kita menentukan spesifikasi sewaktu kita membuka tender kemarin. Ya. Jadi ianya bukanlah buat secara begitu saja, tapi berasaskan pada perakuan, termasuk perakuan ini berdasarkan kepada apa yang telah dinasihatkan oleh jawatan kuasa ataupun steering komiti yang bertanggungjawab tentang ICT kerajaan dan juga jawatan kuasa pemandu, jawatan kuasa teknikal ICT dan juga dengan consultation daripada kementerian-kementerian yang terbabit sendiri. Ya. Jadi itu yang kita putuskan spesifikasi yang apa tu yang berkenaan. Saya difahamkan proses ini telah pun masuk ke fasa paling akhir, iaitu menunggu keputusan daripada Kementerian Keuangan untuk memilih jenama dan juga pembekal yang mana saya menjangkakan dalam minggu hadapan perkara itu dapat diselesaikan. Mana letter of award atau LOA akan dapat dikeluarkan. Cuma saya dah sebut tadi, saya yakin tidak ada peranti yang bersifat OEM ataupun yang dibuat malah saya menjangkakan peranti yang dipilih adalah daripada satu jenama premium yang sememangnya berada dalam pasaran, ya, dan juga perkhidmatan pasca beli ataupun after sales services dan juga untuk khidmat macam masuklah untuk warranty, ya, warranty ada tempoh warranty yang tertentu. Okey. Ya.
Kos apa itu? Kos untuk semua perolehan berasaskan kepada ceiling bajet yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kewangan sebanyak 450 juta. Berapa kos benar itu bergantung pada keputusan tender nantilah. Saya tak tahu berapa jumlah. Tapi tidak akan melebihi ceiling yang telah ditetapkan kepada kementerian. Dengan tempahan awalan ini 350 ribu unit dan ini, angka itu adalah berdasarkan kepada angka terperinci yang kita dapatkan daripada KPT. Ya. Saya faham ada juga pihak yang menyebut waktu budget speech disebut tentang sasaran 600 ribu. Itu angka anggaran pada ketika itu dan berasaskan kepada perhitungan memberikan tablet seperti mana yang ada dalam pasaran sekarang. RM600, RM700, RM800 memanglah boleh dapat apa tu sampai mungkin RM500,000-RM600,000. Tetapi setelah mendapat nasihat daripada pelbagai jawatan kuasa, kita telah membuat keputusan untuk memberikan tablet berkualiti tinggi daripada jenama premium. Bukan OEM dan yang dikeluarkan dalam jumlah yang besar dan harga yang murah. Ya. Okey. Kita buka berdasarkan media untuk tanya soalan lagi. Kenalkan nama dan juga daripada agensi mana. Okey, sebab semua dah jelas kan, dah ada dalam ucapan semua tadi. Jadi saya... Ya. Yeah. I'm Geraldine from Malaysia Team. I know in the FAQ there were specifications of the brand, the minimum specification the brand fee tersebut. Tapi tak ada maklumat untuk processor brand fee tersebut. Ada maklumat seperti ini tak? I've been trying to avoid giving very specific specification because when we call for tender, we have given minimum specification. And it depends on bidders. Probably they will offer something even more than just mere minimum. Once the procurement exercise completed, then I will give the detailed specification, but not today. Let MOF complete the whole procurement process. Then we will make the revelation of detailed specifications. So just to clarify, the minimum requirements in the FAQ? Antaranya lah, contoh ya. Screen cannot be smaller than 10.1 centi. No, what I mean is that the minimum that was given to the for the procurement, like the minimum requirement? Kita bagi minimum requirement. They cannot offer less than what have been specified. Must be more, equal or more. Macam kata screen size. Kita tahu, kita letak kat situ, tak silap saya 10.1 cm. Tapi kalau Lenovo, for example, kita tahu dia 10.1. Kalau Samsung, you will get 10.4, 10.5. Yeah. Kalau tengok certain brand in the market sekarang, katalah Samsung, for example, 3 RAM. Tapi kita letak syarat kita 4 RAM. Kalau standard specification sekarang, you beli tablets, there is no keyboard or stylus. Dalam spek kita, mesti ada keyboard, mesti ada stylus. Those are some of the examples. Kita punya spek higher than spek yang ada dalam pasaran. Meaning student will be getting tablets better than what they normally get in the market. Okay? That's to ensure quality. Ya, lagi soalan daripada rakan media. Ya. Ya, sila. Semua boleh. Tak ada had berapa orang, ya. Sebab kita tahu daripada data saya makan awal kita ada 350,000. Mungkin semua 350,000 memohon, tapi macam saya katakan tadi, data kita berasaskan data B40. Tetapi ada B40 yang dah ada tablets. Saya syorkan tak perlu memohon. Tujuannya mereka yang belum ada. Saya harap dapat memohon. Berapa orang yang akan memohon saya tak dapat pastikan. Itu terpulanglah kepada para pelajar. Cuma kita nak mereka tahu besok mereka boleh mula memohon. Dan kita akan segera memproses permohonan untuk batch pertama
yang memohon 30 hari pertama, kita akan cuba buat roll out yang pertama. Sebab kita perlu tahu kepada exact apa tu figures di at which particular institution of higher learning. Sebab nanti bila pengagihan tu, kita terpaksa hantar ke tiap-tiap pusat pengajian tinggi. Jadi tiap-tiap pusat pengajian tinggi, kita kena tahu exact number untuk kita nak buat roll out. So itu ada urusan logistik yang agak apa tu juga, yang agak nak, bukan nak kata complicated, tapi banyak kerja nak kena dibuat lah. Tidak semudah minta dan hantar saja. Sebab kita ada lebih daripada 260 pusat-pusat pengajian tinggi, politeknik dan college community di seluruh negara. Jadi cuba bayangkan kita nak menghantar dengan jumlah yang berbeza-beza kepada lebih 260 termasuk di Sabah dan di Sarawak. So kita perlu monitor angka permohonan itu setiap hari, dan kita kena selaraskan pula dengan manufacturer. Can you imagine this such a huge number of tablets have to be delivered within more or less within 45 days from the day they got the letter of award. So it's quite quite a challenge. I'm sure those peranti now are not available in the country. Mungkin dia masih berada di factory di country of origin. So ada involve soal shipment, dan bila dia datang, we are not going to give just direct gitu pada pelajar. Ada lagi nak kena pasang apa tu logonya, dan kita nak kena masukkan certain apps yang boleh digunakan untuk pelajar dan sebagainya. There's still a lot of work to be done. Based on our timeline, insyaAllah, we should be able to do it. Yeah, we'll try our level best to do it. And by June, we want to see students, first batch of students, should be getting their tablets. Pertama tu didapat bulan Jun. Bulan Jun. Roll out pertama. Roll out pertama yang tu. Lepas tu, kalau kata berarti tu kata contoh ada kerosakan dan sebagainya, adakah kita ada kaedah peranti semasa mereka memilikinya secara hak guna pakai, kalau mereka rosak, mereka boleh mendapatkan yang itu dibaiki dan mereka boleh dapat peranti yang lain. Saya nak pastikan sepanjang masa mereka tak terganggu dengan tak ada peranti. Itu lebihnya konsep yang kita buat sekarang daripada konsep bagi terus. Kalau bagi terus rosak, dia kena urus sendiri. Ya? Tak ada lagi tanggungjawab kepada kementerian. Dan dah jadi hak mereka 100%. Apa nak jadi, nak rosak, nak hilang dan sebagainya. Ini sekarang ni tidak. Kita beri peringkat ini hak guna pakai selagi mereka berada di sana, di belajar. Dan kalau unit-unit itu rosak, mereka boleh dibekalkan dengan unit yang lain. Pelajaran mereka tidak terganggu. Dan unit yang rosak itu, kalau kerosakan di bawah kategori yang dijamin bawah waranti, maka pembekal akan membaiki unit-unit tersebut atau menggantikan unit-unit tersebut. So the whole program, this is not just a program of giving out tablets, but it's the program of providing facilities as long as they are still a student at any particular university. Itu kita akan beritahukan detailnya nanti, sebab itu terkait dengan apa yang ditawarkan oleh syarikat. Saya tak tahu. Ya? Yang terbaiknya, dia tak perlu pergi jauh. Dia di universiti dia masing-masing mungkin ada pusat apa tu service ataupun collection center. Sebab tu kita nak daripada jenama yang established. Kerana jenama ini biasanya mereka telah pun mempunyai pusat-pusat servis mereka di setiap negeri. Tapi mungkin kita kena tengok yang lebih baik daripada itu. Sebagai contoh, kalau UITM Shah Alam, pelajarnya lebih kurang 40,000 lebih. B40 mungkin melebihi 20,000. So kita boleh bayangkan akan ada 20,000 unit di bawah program peranti siswa keluarga Malaysia di UITM Shah Alam. Bermakna kalau kita dapat sediakan perkhidmatan tu dalam kampus tu sendiri, maka pusat khidmat itu boleh diadakan dalam kampus. Tapi ini bergantung pada pembekal apa yang mereka offer. Sebab itu saya tak tahu langsung tentang siapa offer apa selain daripada minimum requirement dan technical specification yang telah kita tetapkan. Ini yang kita nak kena buat penelitian lebih lanjut di bawah program ini.
Baik, sudah sidang media khas Majlis Perpelancaran bagi siswa Kota Malaysia. Terima kasih Yang Berhormat Menkom, Tan Sri Menkom dan juga Yang Berhormat Menteri.